Oke. GTN7102. Oke. Alright. Oke, okay, itu about phone. Oke, okay, 4.1.9. Oke, okay, itu ada merahnya macam ada tanduk. Oke, okay, itu. Oke, okay, set. Oke, okay, kita tengok application. Application download 97 Mac use 117 GB free. Oke. Okay. Itu dia ini 11 Mac use 2.6 GB free. Okey. Running. 3.64 Mac use 1.3 GB free. Semua sekali 1.7. Okey. Storage 2 GB. Okey. 2.66 GB. Okey. Ini total space 15.73 GB. Okey. Kamera 8 megapiksel apa semua. Okey. Dua SIM card. Ini SIM card kena potong. Ini SIM card tak payah potong. Ini memory card. Okey. Ball pen. Macam ni ada tulis Samsung. Sini ada penekan. Macam. Depan depan ketak. Package macam biasa. Ini macam itu Samsung. Ini itu macam. Tiga ni. Okey. Sejak pembelian free itu screen card. Mac. Okey. Close.